Walaupun ada pepatah nenek moyang kita kata sambil menyelam minum air, tapi kalau orang itu puasa, walau di dasar laut sekalipun, dia tak akan minum. Pasal apa? Keyakinan tadi. Meningkat keimanan di dalam. Ya, dia tahu Tuhan dalam. Kalau dia tak minum dia, Tuhan perhati. Ya, Tuhan perhati dia. Walaupun dasar laut dia bekerja sebagainya, mana tahu, tak akan dia minum tu. Takkan dia kata, gunakan dulu pasal patah Melayu, ya, sambil menyelam minum air. Tidak ada siapa yang nampak. Dia yakin Allah SWT. Itu satu. Keyakinan itu. Dan keyakinan ini dibuktikan dengan peribadatan. Sehingga untuk galakkan ibadat-ibadat ini kita lihat, ya di dalam di dalam kita melaksanakan ibadah cukup banyak. Saking untuk menggalakkan kita beribadah dengan baik, kan gitu. Sholat yang tak ada di luar Ramadan, dalam Ramadan ada. Macam tarawih kan? Untuk melatih kita. Tarawih. Kalau tadi malam tak boleh tarawih. Malam ni boleh, silakan. Sampai malam terakhir Ramadan. Hanya pada bulan Ramadan saja. Habis Ramadan nak tarawih lagi, tak boleh. Ada juga yang paksakan nak melihat anak bulan. Di kampung kami itu jemaah itu kata itu, Ustaz, lambat betul pengumuman, nampak atau tidak anak bulan hari raya. Tarawih kita sekarang, boleh tak? Kenapa kamu tarawih? Lambat ke? Kalau kita tarawih sekarang, kalau sekiranya tak nampak anak bulan, berarti kita besok puasa, tarawih lah. Jadi kalau tak nampak, menjadi solat biasa lah. Nah, dia begini. Saya tanya orang tua balik, kamu niatnya macam mana? Berniat tak begitu? Ya, berniat begitu tu macam mana? Bolehkah kita berniat? Saya kata, sahaja aku solat sunat 2 rakaat. Kalau tak nampak anak bulan jadi tarawih, kalau nampak anak bulan jadi solat biasa. Ada tak? Tak ada ke? Kalau tak ada, tak usah buat. Tunggu betul-betul. Ibadah ini kena tepat-tepat, baru jadi. Nah, pada orang tunggulah, nak didulukan. Tarawih hanya ada pada malam Ramadan. Tujuannya begitu. Cuma kadang-kadang bila sebagai latihan, kalau kita ambil sebagai latihan lah, Kailulah dia kata. Tidur waktu tengah hari itu. Kailulah. Tidur sikit. Yang budak panjang-panjang tidur ya sikit. Ya. Awak ni terlambat masuk kerja udah jam 2, kenapa? Maklum sajalah orang pasar tidur. Jam 4 dia baru bangun. Tak boleh. Ya, kena. Ya. Tujuan dia tidur yang begini ya, tidur yang memungkinkan dia waktu malam dia segar. Nabi kata begitu. Tidurnya orang puasa adalah ibadah. Ya. Jadi kadang-kadang dalam sholat tarawih ini pun banyak orang yang tersilap, ditinggalkan yang biasa. Ya, patutnya tak macam tu, diperbanyak. Kalau dia nak malam sebelum Isya ada solat sunat qabliyah, selepas Isya ada ba'diyah dia, barulah tarawih. Kemudian ba'diyah ini solat Isya ni pun jangan lagi terlupa pula berwirid macam biasa. Tasbihnya macam biasa. Buat orang segan tak datang, tapi akhirnya Jumat dia tertinggal. Kamu ikut urusan. Ya Ustaz. Mungkin mudah-mudahan lah. Besoknya terjumpa lagi dengan yang lain. Kami kemarin dia bilang hambat pergi Jumat, pasal beraya-raya di rumah sana. Berarti tak ditutupnya rumah itu sudah waktu Jumat. Permakna ini di hari pertama itu pun sudah. Barangkali tak tahulah. Ya, berapa batalion datang iblis tu ke situ kan? Bermacam-macam dia buat kan. Yang iblis sudah datang mungkin di segi tempat makanan, dia kata ini sedap nih, makan, sedap nih, bagus nih, resepi dia ni dari luar negara punya gimana? Ini kek ni lagi model baru, selama ini tak ada, ini baru ada. Memanglah kan, kadang ada yang dulu mana boleh datang itu hari. Dia sudah menipu dia raya sudah, berbohong dia sudah, kan? Lepas dari neraka kalau itu bercadang masuk semula itu namanya. Ya, bukan segala lepas itu bercadang masuk semula itu. Ya.
Dan yang perlu lagi dalam konteks ini kita ingat, Nabi kata begini. Kadang-kadang kita terlupa bila disebut Nabi itu, kadang-kadang dia perlu dipikir sebaliknya. Contohnya Nabi kata apa? Tidak ada Ramadan, futihat abwabul jannah, wa ghuliqat abwabun nar, wa suffidati syayatin. Kita pun bangga kan? Bila tiba Ramadan, kata Nabi, pintu surga dibuka. Maknanya peluang untuk buat baik dan pahala yang sebagainya Tuhan beri. Syukur. Wa ghuliqat abwabun nar, pintu neraka ditutup, kejahatan pun berkurang. Wa suffidati syayatin, syaitan pun ditambatkan. Ya. Bila ditambatkan syaitan, dan bukti nyatanya ialah orang rajin beribadat. Karena beribadat ini ialah salah satu bukti bahwa pengaruh syaitan itu kurang. Jadi sebab itu, kadang-kadang kita begitu gembiranya, bila hari raya pun kita gembira. Sebenarnya, di samping umat Islam yang gembira menyambut hari raya, siapa lagi yang paling gembira? Siapa yang paling gembira? Itu syaitan yang terbelenggu tuh.